What sort of financial option yang you guna untuk payment? Family loan. Okay, family loan. Berapa bil yang paling tinggi yang you pernah experience? Paling tinggi saya pernah kena pun dalam RM1,500. Plus dekat Kedah dalam RM1,000 macam tu. Last year buat top overhaul, pumpang-pumpang dalam RM5,000-6,000 lah. Kalau tiba-tiba esok pemain kata kena keluar juga RM4,000 ke RM5,000, so apa you punya? Kita kena fikir 2-3 kali jugalah nak buat ataupun tidak. Kalau ada saving pun mungkin rasa ralat sebab kena keluarkan seketul duit. Can I know like what sort of financial option yang you guna untuk payment? Family loan. Okay, family loan. Actually, instead of you kena terus bayar RM5,000, you can bayar in monthly installment plan. If you had this option, would you use it? Yeah, of course. Okey kot, lagi better sebab tak rasa membebankan. Kalau dia punya tempo bagus, dia punya offer okey, apa salahnya kan? Boleh prefer cari direct lending lah. Ada bunga ke? Kita ada charges 1.5% monthly campur dengan RM30 wakala fee. You just have to do waktu first payment sajalah.